Sarawak perlu mengukuhkan hubungan dua hala dan perkongsiannya dalam kalangan negara-negara di rantau ASEAN dan Asia untuk memperhebatkan industri pelancongan negeri. Oleh itu, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata adalah penting bagi sektor korporat memudahkan dan mewujudkan platform bagi Sarawak untuk berkongsi maklumat, menyebarkan inspirasi, meneroka peluang perniagaan dan mewujudkan perdagangan dua hala dengan ASEAN dan negara-negara lain di rantau ini untuk mencapai matlamat tersebut. Ini katanya boleh dilakukan dengan memanfaatkan teknologi digital untuk memasarkan pelancongan. Sarawak perlu merancang dan melaksanakan inisiatif untuk meningkatkan daya saing para peserta industri pelancongan negeri, mengintegrasikannya ke rantaian nilai digital global dan meningkatkan kemampuan dan keupayaan mereka bagi mewujudkan lebih banyak peluang perniagaan daripada perniagaan pelancongan digital. Tegasnya, Sarawak perlu memandang serius strategi pemasaran digital, reputasi dalam talian dan penggunaan media sosial serta penggunaan telefon bimbit sepanjang pengalaman pelanggan. Beliau berkata Sarawak juga perlu melihat peraturan untuk memastikan tahap permainan, pemilikan data yang besar dan akses kepada teknologi. Ketua Menteri berkata demikian dalam ucap pertama pada Forum Pelancongan Digital Anjuran Persatuan Usahawan ASEAN-China Asia di Kuching yang dibacakan oleh Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah. Beliau menambah kerajaan negeri akan memberikan fokus terhadap sektor pelancongan yang merupakan penjana ekonomi negeri. Tahun lepas, Sarawak merekodkan 4.86 juta pelawat dengan jumlah perbelanjaan sebanyak RM8.59 bilion yang menyumbang 7.9% daripada keluaran dalam negara kasarnya.